Berapa bintang kan? 9. Wow. Continue. Berapa bintang? 9. Moin 9. 9 moin 9. How was your food? Berapa bintang? Bintang. Tak terbintang. Bintang per 10. Macam tu. Bagi otak. Oish. Berapa bintang untuk Kak Mira punya makanan ni? 9.5. Dia punya ni squid. Squid ni sedap gila. Berapa bintang? 9.10. Wow. Berapa bintang? 8. Kenapa? Orang tu macam 9. Oh, tu.